Kadang-kadang tu annoying jugalah kalau kereta kita rasa macam terkosong. Nak dengar lagu tak best, bunyi angin kuat, sekali langgar lubang, macam-macam bunyi keluar. Jadi untuk selesaikan masalah tu, kita kenalah pasang soundproofing untuk kereta kita. Dekat sini kita ada barang-barang soundproofing daripada Pegasus. Kita ada damping mat dengan 3 jenis ketebalan untuk korang pilih. Damping mat ni lah yang korang lekat dekat pintu, bumbung dengan bonet. Bila pasang je benda ni, dia akan kurangkan gegaran kereta korang. Tu dah tak ada bunyi rattling yang annoying lepas ni. Okey, bunyi gegar dah tak ada. Sekarang nak hilangkan bunyi angin, bunyi tayar apa semua, kita tambah pula sound absorber. Sama juga dia ada ketebalan yang korang boleh pilih. Yang ni pasang dekat door panel. Korang tengok ni. Ini biasa korang nampak orang tampal dekat dinding recording studio. Kita tampal pula dekat pintu kereta kita. Mana tahu boleh buat recording dengan kereta pula lepas ni. Dengan dua benda ni pun dah cukup untuk senyapkan kabin kereta korang. Tapi kalau betul-betul nak kasih kedap dan selesa, korang boleh tambah lagi nose absorber untuk bonet kereta korang. Lepas tu boleh pasang door seal tube ni. Yang ni akan masuk dekat trim pintu korang. Dan last sekali speaker seal. Ini tampal kat speaker korang. Hasil bunyi dia macam mana nanti? Meh sini. Kita ada sebuah kereta yang dah siap soundproofing. Mari kita tengok beza dia. Macam lepas ni drive kereta jadi lagi selesa, dengar lagu pun sedap, kereta pun tak bahang dengan soundproofing daripada Pegasus.